بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعه وانصره وولاه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، شهر رمضان الذي أنزل فيه <applause> القرآن، وذكر الناس، وغير أكل من أول والفرعون. ولأن رمضان ينزل فيه القرآن، يوم جريدة النجوم بالمعنى السير، سترانا أحنا سترانا جريدة ini membezakan di antara yang betul dan perkara yang salah. Allah Subhanahu wa Taala telah memilih di bulan Ramadan berlakunya peristiwa yang besar. Ia telah Quran dan peristiwa perukam, peristiwa perubahan pada dan peristiwa pembukaan negara tempat tempat apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berjaya mendirikan sebuah kerajaan Islam di Madinah Munawwarah yang telah berjaya menunjukkan kebaikan agama Islam pada seluruh manusia menyebabkan masyarakat yang ditindas yang dizalimi dan diurnyanya mereka yang benci dengan keburukan dan kejahatan menerima ugap Islam keadaan ini menyusahkan pemimpin-pemimpin yang beromak dengan kerja-kerja mausia lalu mereka merancang untuk menjatuhkan kerajaan Islam maka Allah subhanahu wa ta'ala mewajibkan kepada orang-orang yang beriman berpulang yang menjadi sebahagian berjihad bisa di Itu dimana jihad dengan makna bersungguh bagi meninggikan hujah Allah dan mempertahankan hujah Allah seboleh-bolehnya kita berhujang dengan musuh-musuh Islam dan mereka yang meragui ajaran Islam apabila musuh-musuh itu menggunakan kekerasan maka wajib bagi orang-orang Islam menentang kekerasan oleh kerana masih ramai lagi orang-orang Islam yang lemah yang baik ditindas dan unyanya di Mekah الله تعلم من القران؟ وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Apa yang daripada kamu berperang untuk meninggikan agama Allah. Padahal di sana ada orang-orang yang merayu kerana ditindas dan dizalimi yang terdiri daripada perempuan kanak-kanak orang-orang yang lemah mereka merayu kepada Tuhan wahai Tuhan kami Selamatkanlah kami daripada negeri yang zalim ini. Dan berilah kepada kami dari sisimu. Pelindung dan penolong. Maka Nabi SAW. Menyusun. Pada tentera sahabat. Supaya melakukan operasi. Ataupun gerakan peperangan. Menentang musuh-musuh. Musuh. -musuh. Allah Ta'ala memilih di bulan Ramadhan berlakunya peristiwa badar yang disebut dalam Al-Quran dengan Yawm Al-Furqan hari yang membezakan di antara perkara yang betul dengan perkara yang salah peristiwa ini diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala walaupun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam merancang melalui pasukan tentera yang disusun untuk meminta Fabilah Abu Sufyan yang berniaga di Syam yang membawa barang-barang perniagaan yang menjadi bekalan kepada penduduk Mekah. Satu langkah yang disebut dalam istilah hari ini sekatan ekonomi ataupun kepungan ekonomi. Tiba-tiba pada tentera Abu Sufyan selamat daripada dipintah oleh tentera itu. Sebaliknya Abu Sufyan telah menghantar utusan meminta bantuan daripada Abu Jahal yang menjadi pemimpin Mekah di masa itu. Maka Abu Jahal mengambil perlawan, menyusun bala tentera yang lengkap dengan senjata yang cukup di zaman itu. Dengan bala tentera berkuda. Dengan pakaian payah, pakaian ketenteraan baju rantai, perisai, panah, tombok lembing, pedang dan segala dekat lagi. Yang jumlahnya seribu dalam keadaan Nabi SAW. Kedua dengan para sahabat yang jumlahnya 313 orang. Yang tidak lengkap dengan senjata. Dan mereka keluar dengan tujuan untuk meminta tentera Abu Sufyan bukannya untuk berbuat Tiba-tiba mereka terserempak di satu tempat yang dikenali dengan badan. Itulah di ia antara Mekah dan Madinah. Apabila terserempak dengan tentera ini, maka Nabi SAW bermesyuarat dengan para sahabatnya. Apakah langkah yang hendak diambil? Terpulang pada kamu, sama ada kita berundur balik ke Madinah, ataupun kita berpulang. Lalu seorang sahabat, sahabat dari kalangan muhajirin yang bernama Al-Miqdad bin Al-Aswad radhiyallahu anhu bangun berucap dan berkata, "Ya Rasulullah, ma naqulu kama qala banu Israil. Idhab anta rabbuka faqatila. Inna hauna fa'ilun. Walakin naqul idhab anta rabbuka faqatila. Inna ma'akuma muqatilun." Wahai Rasulullah Kami tidak berkata kepada Rasulullah Sebagaimana orang-orang Yahudi Bani Israel Berkata kepada Nabi Musa Aku pun Nabi Musa Mengajak mereka, mereka berperang Untuk membebaskan Kepasin kepada kaum Jabari Kaum Bani Israel berkata Wahai Musa Pergilah engkau bersama Dengan Tuhan engkau Kami nak duduk di sini saja. Kami tidak kata begitu oleh Allah Tetapi kami kata oleh Rasulullah Pergilah kami akan bersama dengan Allah dan Rasul Oleh kerana yang bocah ini ialah orang Mekah Bukan orang Madinah Bagaimana pula dengan orang Madinah Yang Nabi bukan daripada keluarga yang terdekat Nabi bukan anak-anak Madinah Nabi hanyalah Rasul yang mengaitkan ikut Maka Nabi menguji mereka Bertanya orang-orang Madinah Asyiruni ayyuhannas Wahai Tuhan-Tuhan Beri pandangan kami Lalu bangun Sa'ad bin Ma'ad Rasulullah Yang mewakili penduduk Madinah Yang menegaskan bahawa Rasulullah Kami sudah berbayar Kami sudah berjanji dengan Rasulullah Untuk sehidup semati Untuk berjuang untuk mempertahankan Islam. Oleh kerana itu kami akan ikut ke mana saja pergi, apa saja keputusan kami akan ikut. Akhirnya mereka mengambil keputusan untuk menghadapi tentera musyrikin yang besar itu. Lalu Nabi SAW mengatur strategi peperangan. Walaupun Nabi seorang Rasul, seorang Nabi yang dipilih oleh Allah tidak menggunakan ilmu kebal tidak menggunakan ilmu hikmat tetapi mengatur strategi peperangan sebagaimana sifat manusia yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala kerana perkara Islam ini mesti menerima ujian daripada Allah Subhanahu wa taala bukan dengan cara cuma maka nabi memilih satu kawasan untuk dijadikan markas kepada tentera markas yang membuat arahan kepada pasukan-pasukan tentera ke mana nak tuju, bagaimana nak dilancarkan selanjutnya lalu seorang sahabat yang biasa dengan badar yang mahir dengan badar mengatakan Rasulullah di badar ini ada tiga mata air ada tiga cerung markas ini terletak di kawasan yang jauh daripada cerung dia mana cerung berhadir di hadapan kita Dan musuh ada di hadapan kita Saya nak tanya Ada tuan Rasulullah pilih tempat ini Wahid daripada Allah Ataupun pandangan peribadi itu Lalu saya kata Ini adalah pandangan peribadi saya Bukan wahid daripada Allah Kerana ini bukan wahid daripada Allah Pada pendapat saya Tempat ini tidak boleh Dijadikan makasih Kita naklah mahu ke depan dan pilih markah yang terletak bekalan air di belakang kita musuh di hadapan kita kita ada bekalan air musuh tidak ada bekalan air dan Nabi menerima empat Nabi dan mendoakan kebaikan itu kemudian pada pagi Jumaat 17 Ramadhan bertemulah dua pasukan ini yang menjadi ujian yang sangat dahsyat kerana pertemuan dia antara dua puak yang berlainan agama tetapi satu keluarga. Ugamanya lain. Keluarganya satu. Nabi berdepan dengan keluarga-keluarga dia, Abbas, paman dari dia, bersamaan Abu Jahal. Abu Jahal juga adalah puak pupu dia ataupun puak kerabat pupu dia. Kemudian Sayyidina Abu Bakar di pihak Nabi. Anak Ali Abdul Rahman bin Abu Bakar di pihak Abu Jahal. Sayyidina Ali di pihak Nabi bersama dengan metua dia dan pupu dia. Fukhil bin Abi Talib di pihak Abu Jahal. Bermakna perperangan ini betul-betul berdepan di antara keluarga. Yang membezakan di antara yang mengikut Islam dengan yang menentang Islam. Ini menjadi satu ujian. Tetapi mereka berjaya dalam ujian itu. Mereka menunaikan perintah Allah dan berdepan dengan musuh-musuh Islam. Walaupun musuh-musuh Islam itu daripada kaum keluarga mereka sendiri Oleh kerana menjadi adat peperangan di zaman dulu. Pendahuluannya ialah perlawanan di antara satu dengan satu pahlawan daripada dua belah Abu Jahal mengemukakan tiga pahlawan dan mencabar pahlawan Islam menentang. Lalu bangkit burung Al-Ansar, burung Madinah, tiga orang yang bersedia untuk menentang tentera musyrik. Lalu Abu Jahal mengatakan, kami tidak mahu orang Madinah kami tak nak orang Madinah. Kami nak orang Mekah. Kami nak anak beranak kami juga. Keluarga kami. Orang Madinah ni bukan keluarga. Biar kita berlawan anak beranak, kita berlawan keluarga. Lalu Nabi menyuruh bapa saudaranya Hamzah. Menyuruh menantunya Sayyidina Nabi. Dan menyuruh sepupunya Ubaid. Supaya bangkit. Menentang ketiga-tiga pahlawan musyrik. Maka berlakulah perlawanan dan memberi kemenangan kepada pahlawan-pahlawan. Dan Abu boleh tiba masa untuk berperang? Nabi bermunajat kepada Allah Subhanahu Taala berdoa dengan doanya yang masyhur dan Abu Jahal juga berdoa sama-sama berdoa mana Abu Jahal percaya juga pada Tuhan bukan tak percaya tetapi dia sembah berada dia lawan Nabi Nabi adalah Rasulullah. Nabi berdoa, Abu Jahal juga berdoa. Sama-sama berdoa. Maka jangan kita berasa pelik. Hari ini sama-sama semua hajat. hajar. Sama-sama semua hajat. hajar. Yang menegakkan Islam pun semua yang hajar. Yang lawan Islam pun semua hajar. Masa itu sudah berlaku. Nabi berdoa kepada Allah. Bermunajat. mengangkat tangan dalam keadaan tinggi sehingga kelihatan putih di bawah ketiak biasanya berdoa tangan sama tekaan ke bawah tetapi pada hari itu diangkat sangat tinggi sehingga nampak bawah ketiak dan ada berdoa antaranya disebut Allahumma in tahlik hadihi al-asabatu la kufad. Ya Allah ya Tuhan jika sekiranya binasakanlah pasukan yang kecil ini. Tidak ada lagi orang yang menyembahmu di atas muka bumi ini. Ini doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang alim yang terkenal daripada India. Syekh Abdul Hasan Ali al mengatakan bahawa satu doa yang sangat menarik. Mengapa Nabi berdoa, ya Allah ya Tuhanku? Kalau binasa pasukan yang kecil ini tidak ada lagi orang yang menyembahmu mengabdikan diri kepada-Mu mengapa tidak di doa wahai Tuhan-Mu tu? sekiranya kami kalah habilah negeri kami akan ditawan oleh musuh harta kami akan dirampas anak isteri kami akan ditawan akan dijadikan hamba hamba mengapa tidak di doa begitu sebagaimana lazim perjuangan negara-negara dalam dunia hari ini yang hanya mempertahankan tanah air mempertahankan hal itu mempertahankan orang bukan mempertahankan akhirat mempertahankan iman menunjukkan bahawa dasar Islam ialah mempertahankan Islam tak dinafikan wajib kita mempertahankan hak air kita. Wajib kita mempertahankan keluarga kita. Wajib kita mempertahankan hak kita. Bahkan disebut dalam hadis barang siapa yang mati kerana mempertahankan keluarga dia, hak dia, maka mati syahid. Ini disebut dalam hadis. Seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah ada orang nak rampah harta saya no ambil hak saya. Macam mana nak buat? Rasulullah kata, halang dia. Halang dia. Beritahu dia jangan. Saya kata jangan dia nak ambil juga. Suruh mereka yang berkuasa. Supaya menghalang dia. Yang berkuasa tu tak tahu Rasulullah. Kata Rasulullah, "Qatilhu." Perangi dia. Dia nak cuba hari bila lawan dia. Walaupun dia jatuh Wahai Rasulullah, kalau faid kutir tu, kalau faid khatat bagaimana kalau saya bunuh dia Ataupun dia bunuh saya Rasulullah kata, in kutir ta, ba jannah, Wa in khatat kahu ba wa pinah. Kalau kalau mau dibunuh oleh dia, mau masuk surga. Kalau mau bunuh dia, dia masuk neraka. Di sini menunjukkan bagaimana wajib mempertahankan culture dan keluarga kita kalau diganggu oleh orang. Sehingga mati syahid. Tetapi dalam masalah pengambar doa ini, ia utamakan mempertahankan Islam. Islam yang menyelamatkan hal itu. Yang menyelamatkan keluarga. Yang menyelamatkan tanah air. Islam diletak dulu di hadapan. Maka Rasulullah berdoa. Allahumma intahlik hadhil isabatu la tu'afat Ya Allah ya Tuhan Jika binasa pasukan yang kecil ini Tidak ada lagi orang yang menyembah ni Tak masih yang sama Abu Jahal berdoa Allahumma akta'una alir rahim Wa atana bima la yu'raf Fa'ahinhul ghalah Kata Abu Jahal Ya Allah ya Tuhan ku Inilah dia Muhammad Orang yang memutuskan silaturahim di kalangan keluarga. Dengan sebab dia lah keluarga jadi pecah belah. Putus baris dengan sebab dia. Yang membawa ajaran yang sesat. Ajaran yang pelik. Daripada ajaran orang tua-tua. Dengan ajaran yang pelik. Binasa kalah dia dipanggil. Itu doa Abu Jahal. Di mana bersama nak Abu Jahal. Iblis. Para ulama meriwayatkan. Iblis ikut serta dalam perambaran. Dan memberi semangat kepada Abu Jahal. Iblis merupakan dirinya. Iblis ni makhluk lain Tetapi pada hari itu. Dia merupakan dirinya. Dengan seorang tua badan. Yang memberi nasihat. Dan memberi semangat kepada Abu Jahal. Maka berlakulah. Keperangan pada Maka Allah memutuskan pada tentera mereka yang dipimpin oleh malaikat Jibril. Jibril ikut sama dalam peperangan. Ketika berlaku yang pertempuran, Nabi bersabda, "Wallahi la yuqatilu al-yawma rajulun muqbilan ghayra mudbirin illa adkhalahu Allahu al-jannah." Tidaklah berperang seseorang pada hari itu. Dalam keadaan malu dia tidak undur malaikat Allah memasukkan dia ke dalam syurga. Di saat itu seorang sahabat yang sedang memakan buah kurma yang ada di dalam genggamannya mengatakan bahawa tidak ada yang menghalang aku dari masuk syurga, malaikat buah yang masih baki. Lalu dilempar dan terus menyerang musuh dan dia dibunuh di dalam peperangan. Menjadi orang yang gugur yang pertama syahid dan berlakunya peperangan Di mana Nabi Telah mengatur satu strategi Satu taktik Yang tidak pernah diketahui oleh orang Arab Yang itulah dengan menusun Sof Yang kukuh dan kuat Yang bertemu bau di antara satu sama lain Dengan meletakkan perisai di hadapan Adapun Abu Jahal Yang tidak biasa Dengan cara peperangan menyerang dengan cara berterabur sebagaimana orang-orang Red yang menyerang secara berterabur dan Rasulullah telah mengambil langkah bertahan dulu setelah tentera musuh dekat maka diperintah menyerang maka dilakukan serangan menyebabkan tentera musuh dalam keadaan berpecah dan berterabur dan setiap oleh malaikat dan mereka berjaya dalam peperangan badar dengan membunuh 72 orang musuh dan menawan 72 orang musuh yang lainnya melalui tadi. Di mana peristiwa badar ini peristiwa yang dicatat oleh Allah di dalam Al-Quranul Al Karim. Walaqad matarakumullahu badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Dan sesungguhnya kami telah memberi pertolongan kepada kamu dalam peperangan Badar dalam keadaan kamu kecil sedikit dipandang hina kamu diberi kenangan oleh Allah maka bertakwalah kepada Allah supaya kamu bersyukur di atas nikmat dan para ulama meriwayatkan di dalam kitab-kitab sirah dalam kitab hadis apabila iblis melihat tentu malaikat sudah turun lalu iblis berpusing lalu Abu Jahatan nak pergi ke mana tadi musmangat sangat iblis kata ini ara ma la taun ini Allah. aku nampak apa yang kamu tak nampak dan aku takut kepada Allah tadi iblis melarikan diri dan Abu Jahal dibunuh di dalam peperangan itu dan mayat-mayat yang dibunuh dicampur ke dalam selaga buruk ibadah dan peristiwa ini satu peristiwa yang benar-benar menyaksikan penyertaan pemimpin-pemimpin yang utama di dalam Islam Nabi Muhammad SAW dan para sahabat dan pemimpin malaikat dan pemimpin yang utama dalam kubur iaitu Iblis dan Abu Jahat maka mereka yang hadir dalam perambatan adalah pilihan Allah. dan malaikat yang hadir dalam perambatan adalah pilihan Allah dan mereka yang menentang Islam dalam perang badar ialah paling celaka dalam sejarah manusia. Dan Allah Taala berfirman kepada mereka yang hadir dalam perang badar, ya ahla badrin fi'malu ya mashikum qad ghafar lakum. Wahai ahli badar, wahai mereka yang hadir dalam perang badar, aku ampunkan semua dosa kamu. Buatlah apa yang kamu buat. Ini jaminan daripada Allah kepada ahli badan. sekiranya mereka buat dosa mereka mengerjakan maksiat dosa dan maksiat mereka diampun oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana mereka adalah orang yang mempertahankan Islam di masa Islam dalam keadaan susah Islam dalam keadaan hina Islam dalam keadaan diuji dan dicobur dan Allah menamakan hari badan dengan yaumal furqan dan Allah Ta'ala sebut Quran juga adalah Quran yang membedakan di antara perkara yang betul dan perkara yang salah dan banyak pengajaran berkaitan pada ini ditulis oleh para ulama yang menjadi hukum yang menjadi syariat bagi umat Islam yang diamal oleh orang Islam dan wajib diamal dalam perkara yang berkaitan dengan peperangan dan perdamaian wallahu a'lam